Bila? Since when? Sejak bila? Tak tahu dok. Molek lah kan ni. Mata pakai filter tak boleh hudah. Tak payah pakai. Tengok dah kan ni daripada pek comel. Alamak. Alasannya sikit. Tak ada pun ada sikit-sikit gini. Tak alik-alik ni? Ada. Alik ni banyak. Kalau belah ni kurang sikit. Oh, comel kan ni ya Allah. Akbar. Subhanallah. Suai mak. Kak ni, bila lagi Kak ni ada gawe tu? Ada, tak tahu ke? Alah Kak ni. Ada aja. Lepas tu tak apa kau kita kacat dua ni, gawe tak marah kau? Tak pun. Oh, you tak deki lah. Tak ada kot. Molek lah, habis dah tanya ni. Bija nak mana tu? Tak nak tanya lah, duduk mana ni. Ada bila eh? Dia gawe ke mana? Kon, kon di naik, kon Malay ke kon Thai? Pentai. Oh, law mai. Law bejai. Oh, bejal law lagi yo. Oh. Bejal law tisut lah. Tisut, tisut pe wak apa eh? Sangat eh apa? On smart sangat gitu. Kalau smart adalah. Gini kan ni. Abeja ni nak tengok susu pipik yo. Lepas pada ni mana kata kalau kak ni putus ke kau nanti kak ni saya beja balik deh. No. Sama dah nak ada gawe ada susu pipik ni. Ada sikit aja. Tak apa kalau hak alik besar tu kau dia tak apa hak kecil kit kau baja tak apa. Apa je tak milih apa jenis syukur boleh sikit tak apa dah. Apa je mana tu? Duduk kerja, kerja di KL. Kata nak pergi kat cari New Year tapi tak tahu bila. Ai New Year cari beja mana so ni? Tak New Year ah. Boleh-boleh cari New Year, cari beja sekali lah. Oh, insyaAllah kalau jumpa. Allah, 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 Allah. Dah tak apalah, Kak ni. Ingat tu, lepas pada putus kena buat apa? Tak cari lah beja. Kena cari lah. Okay, okay, okay. Ay, lay, lay, lay. Narak tang lui. Okay, Kak ni, bye-bye. Nothing lah, kecek dengan orang family ni. Okay. Oh, beti aku. Kecek family celah mana, Kak. Bye, Kak ni. Okay, bye.